sekarang kak berada di bandar AOB selama Perak tau. Dia hampa semua. Oi, ni nampak tu punya besar yang amat. Kalau hampa nak beli pakaian bandar yang ada kualiti, yang memang cantik, yang memang ada jenama, hampa boleh main dekat bandar AOB selama ni nak. Jadi, nak tahu lebih lanjut tentang kualiti pakaian dia ke, macam mana ke, ada cantik dalam tu, jom ikut guys. Hampa tengok tu, pintu mereka punya banyak. Bukan satu pintu ke anak abang kan? Hampa tengok tu, 1, 2, 3, 4, 5 pintu. Ni, ada bahagian baby, ada bahagian perempuan, ada bahagian laki, ada beg, kasut. Ya Allah, memang meriah lah abang. Kalau tak tahu, nah, Kak Amaih bawa Kak Amaih, bawa hampa ikut Kak Amaih, meh. Banyak pilihan track suit ada. Hampa nak macam mana? Semua ada. Meh. Pakaian perempuan, hampa macam-macam boleh pilih. Dan ada tang ni juga, nampak track suit perempuan apa semua. Kasut pun ada. Nah, ha. Meriah kan Abang Mai. Jadi kat sini perempuan ada, laki ada. Tak lupa juga pada anak-anak. Ha, kanak-kanak pun ada. Tengok ni sebelah ni, pakaian kanak-kanak. Jadi walaupun dia bandar, tapi baju dia memang standard, hampa tahu dah, memang berjenama. Buat kalau hampa masuk bahagian perempuan ni, dah lah cantik-cantik kemeja dia, baju t-shirt dia memang the best sangat. Memang bagi kat best lah dalam kategori bandar yang standard, yang ada brand orang kata kan. So selain daripada baju, kemeja, t-shirt, seluar, jean semua ada, hampa boleh tengok ni, ada juga pilihan handbag. Ha, handbag macam kat pakai lah kan. Contoh dia, handbag dia kat sini ada, ada jenis kulit, ada PVC, ada kain pun ada. Ikut suka hampa lah, hampa nak beli yang macam mana pun. Jadi apa, main je tang ni, tengok handbag dia full lawa. Baju ada, kain macam-macam jenis, seluar pun ada. Taklah kau nak pilih lah. Sekarang Kak Abar ada di bahagian lelaki pula. Ha, kalau hampa nak tengok bahagian lelaki, nampak ni meriah sungguh. Bukan setakat kat bawah ya, tusung cantik ya. Kat atas pun kalau hampa nampak masuk-masuk, wow macam tu kan. Memang seronoklah main shopping dekat bandar AOB ni. Sebab memang dah terkenal kat sini. Bahagian kasut dia memang sempoi abang. Kalau hampa tak percaya, main ikut kan. Macam mana Kak, jumpa yang berkenai? Oh, banyak. Banyak sangat baju yang Kak berkenai kat sini. Ha, jadi bersama Kak adalah adik Salihah kita, Kerani di sini. Betul tak adik? Ha, adik boleh bagi tahu Kak, kat orang luar sana tu memang nak tahu di apa yang specialnya di bandar AOB ni. Okey, kita menawarkan pelbagai banyak pilihan baju, seluar, kasut, semua dengan bermutu, ada branded lah semua. Lepas tu dengan harga yang sangat murah. Okey, yang sangat murah no? Ya, betul. So rendah berapa ringgit baju tang ni? Kalau baju t-shirt depan tu kita dapat RM3 pun dah dapat. Ha, tadi kat harapan kat apa-apa RM5, RM10 kan? Ha, serendah RM3 yang betul tu. Ha, tu dia. Jadi selain daripada tu, apa lagi yang bestnya di sini untuk orang luar sana main shopping? Ha, boleh datang ke shopping kat sini. Kita ada banyak daripada baju perempuan, baju lelaki, baju budak-budak, kasut, beg. Lepas tu kita ada toto, semua ada kat sini. Tu hak kat atas abad kat apa, adik kita dah bagi tahu dah ada toto, ada tawem, macam-macam. Hak mana kerja rani-rani ke, kerja kat pejabat-pejabat nak kena pakai blazer ke, kot pun ada tak. Harga memang murah abang. Ha, tak boleh nak dapat tang lain lah, tang ni saja, betul tak? Ha, tu dia. Kalau orang luar sana nak main cari tamano, kan ada sebut bandar AOB ni tamano tu. Okay, kalau macam ni, macam orang luar tak tahu, kita boleh wish je. Bandar AOB sama Perak, memang confirm jumpalah. Kak An dah shopping apa? Ha, Kak An nak tengok-tengok toto ni dulu. Ada macam-macam lagi lah nak tengok. Kat sini pun ada banyak jenis toto, cadar, pelbagai lah ada. Oh, tu lah tengok. Dia punya ni pun macam-macam jenis fabric ada. Oh, kan? Harga pun boleh tahan murah no? Betul lah. Oh, lepas tu Kak An ingat kata ada juga bahagian dalaman wanita? Ada ni, kita ada sport bra kat sini. Macam-macam jenis ada. Banyak no pilihan no? Memang best sangat-sangat kat sini lah. Jadi kalau kata anda di luar sana nak shopping dekat sini, memang best. Hampa boleh main dekat apa dia dek? Bandar AOB selama Perak. Tu dia. Sajuk kat anak teh dia. Tapi memang best sangat-sangat shopping kat sini. Sebab apa? Bahagian wanita ni kan dek no? Bahagian wanita ada orang kata kemeja, t-shirt,
ada dalaman wanita seperti bra, sport, betul tak? Ya, betul. Ha, ada juga toto, apa nak cari toto, kena buat selimut ke pemain je lah tak ni. Handbag tak lupa juga, no? Ha, macam-macam jenis. No? Ha, ni dia bahagian kasut. Di bandar AOB ni memang terkenal dengan kasut-kasut mereka, memang cantik-cantik abang. Memang orang kata ada brand lah. Ha, jadi kalau musim perayaan ni memang jam macam ni. Kamai dah lah. Ha, memang jam macam ni. Tak boleh nak pilih, panas berdekat ni, peluh ni kalau orang ramai. Tapi law ni pun biasa-biasa pun orang tetap ramai di sini sebab pilihan memang terbaik. Ampun boleh tengok macam mana saya 4 ke sampai 12 ke, memang kasut pilihan memang banyak. Ampun tahu tak, kalau ampun tak jaya, ampun kena main ramai-ramai dekat bandar AOB Selama Perak. Kepada peminat-peminat bandar, ha, di sinilah bandar yang orang kata apa, berkualiti tinggi, yang ada brand murah. Ha, boleh main kat mana dia, weh? Bandar AOB Selama Perak. Ya Allah, memang besar sungguhlah bandar dia. Tak larat nak pusing, tapi memang puas hati. Kalau hampa balik tangan kosong tu mong, mesti hampa beli juga. Ha, sebab pakaian dia memang rendah sangat-sangat harga dia, betul tak? Betul. Tapi yang bestnya, dia punya dalam kedai hampa tak payah pening dah. Tersusun rapi. Ha, senang nak buat pilihan. Pada anda semua, pakat-pakat main ramai-ramai di AOB Selama Perak. Tapi kat Ais. AOB ni bukan ada bandar saja. Kita ada AOB Cafe Selama Perak. No. Kita kena pergi sana dah. Okey, kepada anda di luar sana, AOB bukan setakat bandar saja, dia ada juga cafe. Jadi, jom ikut ke kita pergi ke AOB Cafe.